beli dia Cik Mac Molek ataupun kuih Cik Mac Molek. Bahan-bahan dia sangat-sangat simple. Ni dia. Yang pertama kita ada ubi keledek. Warna merah, okey? Jangan pakai ubi keladi, ya? Ubi kentang pun tak boleh. Sebab apa? Tak jadi Cik Mac Molek. Jadi Cik Ubi Kentang. Tepung gandum yang kita beli hari tu, balance-balance lagi. Ada boleh pakai, kita pakailah. Gula. Gula ni kita akan kepal-kepalkan kuih Cik Mac Molek tu dan kita sumbat dalam dia. Macam mana? Kena tengoklah. Mula-mula kita nak buat apa? Kita nak lenyekkan dulu. Kentang. Kentang, keledek. Nampak saja nak test bujang. Ingat ke tak? Ni nama dia keledek. Keledek dan kentang nak dekat-dekat je sebab huruf K. Bukan Datuk K. Okey. Masukkan sedikit demi sikit. Jangan banyak sangat. Kan kejap lagi banyak sangat. Kau nak lenyek tak boleh. Dia kalau ada tempat yang lenyek tu pun boleh. Boleh pakai. Tapi kita tak ada tempat lenyek. Orang bujang bukan orang kaya sangat. Saya faham. Kita pakai gelas je. Gelas boleh, cawan boleh. Lenyek lah. Nampak tu. Style tak? Senang je. Kadang-kadang saya ni pakai apa yang ada je. Tak susah mana pun orang bujang. Bukan apa, orang bujang kadang-kadang rumah dia tak komplit mana pun. Saya faham semua tu. Pastikan dia halus, eh. Bukan apa, kalau dia tak halus nanti berketul. Tak jadi Cik Mac Molek. Tak sedap. Okey, dah lenyek. Baik punya dah. Kita masukkan tepung. Agak-agak je, jangan banyak sangat. Sebab apa tepung ni, kita nak goreng dia lah. Nak bagi lekat ubi tu. Kan sekejap kau masuk banyak sangat, sekejap lagi habis. Keras. Gaulkan dia dulu. Kejap lagi, kita nak kepalkan dia, baru kita gaulkan tangan. Betul-betul dia tak lekat dah nanti, baru kita gaulkan dengan tangan. Sampai betul-betul dia apa? Dia betul-betul kita boleh buat dough dia lah. Kalau lekat dengan tangan tu, tak boleh nak buat dough lagi lah. Kita letakkan lagi tepung gandum. Okey, gaulkan baik dia sebati supaya kita senang nak uli dia nanti. Barulah kita boleh pakai tangan. Tadi tak boleh. Nampak dia tak lekat. Cara tu. Alright. Ulikan dia. Senang je Cik Mac Molek ni. Kan susah mana pun. Setengah orang, dia nak buat apa? Version dia. Ada juga. Dia letak dalam Cik Mac Molek ni. Dia letak gula Melaka. Tak silap saya. Dia potongkan dadu-dadu. Tak hancur sangat. Dia sumbat dalam apa Cik Mac Molek dia tu. Pun boleh. Tu pulang macam kita pakai gula biasa je. Try kita kepal-kepalkan dia tengok. Jadi tak? Macam yang kita nak tu. Jadi tak? Jadi. Kalau jadi tu okeylah tu. Okey, jom kita ulikan dia macam mana. Sediakan pinggan sebelum hujan. Sediakan pinggan sebelum hujan. Suka hati kita, kita kampung kau je. Alright. Ni nama dia gula, eh. Gula pasir. Ataupun gula halus lah. Agak. Siapa nak besar boleh besar. Siapa nak kecil boleh kecil. Terpulang kat dia lah. Kalau dia lekat tu, celup tepung sikit. Senang je. Tak susah pun. Dia tak lekat lah. Buat sikit takuk ataupun lubang. Takuk oh. Sikit je, tak payah banyak. Kan kejap lagi banyak sangat meleleh-leleh kau. Sikit je. Setengah sudu je. Lepas tu takukkan balik. Takukkan balik. Cik Mac Molek. Sebab tu saya tak nak tepung, letak tepung lagi. Kan kejap lagi dia apa? Dia tak nak lekat. Pak Cik Mac Molek aku. Dah nampak macam Cik Mac hodoh dah. Macam biasa je, tulikan dia. Bagi dia betul-betul bentuk dia. Nampak tu. Nampak macam hodoh. Tapi sebenarnya, kalau kita dah pandai uli dia, memang dia cantik sebenarnya. Cik Mac Molek. Tak tahulah kenapa Cik Mac Molek bentuk macam ni. Saya pun, kalau saya pergi kat kedai-kedai apa, kat Kelantan ke apa, kan, time-time orang jual dekat pasar-pasar malam, memang bentuk dia macam ni. Cik Mac Molek. Tak adalah bentuk dia bentuk petak ke, bentuk-bentuk kicap, tak pernah aku jumpa lagi. Okey, macam biasa ulang proses yang sama. Allah banyak sangat. Sekejap lagi, orang manis senyuman kita, manis makan gula, potong kaki. Jahanam hidup. Baik, klaimkan dia macam tu. Ulangi proses yang sama sampai habis. Kalau kau apa subuh tak habis, kau buatlah ikut suka kau. Ni banyak ni, siap-siap saya boleh simpan dulu ni. Nak makan apa, besok saya buat lagi. Tapi make sure kita balut dengan plastik lah. Dah pun siap, ada berapa biji? 13 biji tak silap saya. Modal cipuk je. Dah boleh siap. Tapi takkan nak makan macam ni. Kenalah goreng. Apa kata kita goreng sekarang? Jom. Senyumlah, senyumlah, ahai Cik Mac Molek. Jangan nak nyanyi sangat. Sebab kita nak start goreng. Mula-mula kita nyalakan api. Panaskan kuali. Tak bolehlah nak pakai periuk. Nak masak nasi tu nak goreng. Memang tak jadilah. Kuali yang agak lepeh. Jangan terlampau kuali yang dalam sangat, nanti terendam minyak. Agak-agak je kuali dia. Masukkan minyak untuk menggoreng. Minyak pun kita pakai agak-agak
tenggelam suku ataupun separuh lah Cik Mek Molek tu. Kan? Kenapa kan jahe minyak kurang jahe kau komplain kat aku. Eh lama dia ni goreng ke grill ni? Minyak sikit je. Kau pandai komplain eh, Om Bujang eh. Kenapa kadang-kadang kita terbaca balik Twitter kita, dia tanya-tanya macam ni, kita nak jawab kadang-kadang tak sampai akal tu sebenarnya. Pastikan minyak betul-betul panas. Barulah kita boleh masukkan kuih Cik Mek Molek kita. Nampak tu, Cik Mek Molek. Memang molek. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Kan kejap lagi terkena tangan. Tak boleh nak claim. Okey, pelan-pelan. Nampak tu. Masukkan je. Panas tak panas? Nampak tu sampai mendidih, membebuih-buih macam tu. Kau cakap tak panas lagi. Mel letak jari, panas ke tak? Pastikan dia betul-betul panas. Kalau dia tak panas nanti terendam minyak tak sedap. Goreng dia agak-agak je. Kita goreng 5-6 biji dulu ke sekali pun boleh tengok kelebaran, kebesaran dia punya apa? Saiz kuali dia tu. Ui! Nampak tu. Cik Mek Molek. Lepas ni pastilah makcik-makcik tengok aku confirm. Kalau makcik-makcik apa tu yang ada menantu laki tu tiba-tiba datang rumah lepas tengok dapur bujang, "Mak tak apa mak, saya masak mak ini." Masak apa Cik Mek Molek? Confirm. Mak dia suruh kahwin seorang lagi. Sebab apa anak dia tak pergi masak? Alright, nampak kalau dah tukar dah golden brown. Jangan terlampau apa orang cakap. Terlampau hitam-hitam sangat nanti tak sedap, hangus. Nampak dah nak siap pun. Kejap je 3 minit bawah, 3 minit atas. Dah pun nak siap. Apa lagi? Takkan nak tercongok biar dia hangus dalam ni kan? Apa lagi? Angkat jelah. Okey, macam biasa tadi kita cakap, tuskan minyak dia. Selalu kita lapik tisu. Tapi tak apa. Sekejap kita nak pindah pinggan. Nak hidang kita pindah ke pinggan yang lain. Okey. Tu dia, tu dia, tu dia Om Bujang. Kuih Cik Mek Molek. Kejap je, tak sampai setengah jam. Uli-uli-uli, gente-gente-gente, isi gula dah boleh goreng. Apa lagi Om Bujang? Saya dah tunjuk cara macam mana nak buat kan? Bahan-bahan pun dah tahu macam mana. Step by step dia. Apa lagi? Masaklah.